Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah berkenan berangkat merasmikan Menara Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM Perak di Ipoh. Keberangkatan baginda diiringi Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim serta Raja Muda Perak Raja Jaafar Raja Muda Musa. Ketibaan keluarga Diraja Perak disambut Menteri Besar Datuk Seri Sarani Mohamad dan Menteri KPDN Datuk Armizan Mohamad Ali. Dalam ucapannya, Datuk Armizan berkata kewujudan menara ini memperkukuh komitmen dalam menyokong perkembangan komuniti perniagaan tempatan. Menara SSM Perak ini mencerminkan usaha berterusan dalam meningkatkan kualiti perkhidmatan serta kemudahan yang disediakan kepada pelanggan, menjadikannya sebagai pusat utama untuk keperluan entiti-entiti perniagaan di negeri ini. Ia juga merupakan manifestasi komitmen kerajaan dalam menyediakan kemudahan terbaik untuk rakyat, khususnya dalam hal-hal berkaitan pendaftaran entiti perniagaan, pematuhan undang-undang syarikat dan pelaksanaan amalan korporat yang terus dan bertanggungjawab. Di Perak, SSM telah perbadankan lebih 61,000 syarikat, manakala 795,350 perniagaan serta 1,073 perkongsian liabiliti terhad PLT telah didaftarkan setakat 31 Ogos lalu. Menara SSM Perak serba moden itu mula dibina pada tahun 2018 dan siap sepenuhnya 1 Mac 2021. Terdapat dua jabatan lain yang turut beroperasi di bangunan sama, iaitu Jabatan Akaunten Negara dan Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta Perak.